pergi mana-mana hilang. Tak, sebab aku kanan tak biasa. Ui. Ui. So, like this. Look here. This one. Okay. Nak video nak? Ready. Ha. Sikit. Gambar dah. Asyik atas ke bawah aje. Tak pedung sial. Macam peluk baby. Kau bawa lah. Ya, apa ni? Ui, jahanam. 8 je lagi dua mana? Hilang lah. Yalah. Ni akunya, ni Anas punya. Jom, let's go. Crazy bro, crazy. The best of the best. Buka dia ni. Tinggal. Kau ada nak tambah lagi ke? Macam mana? Kau nak tambah lagi ke? Jadi ni lah. Tak, aku beli ni siap. Tapi dia bagi. Kau yang beli kan? Ha. Engkau beli, kau tukar ni Tak ada. Dia berdua satu lah. Tapi dia bagi yang tu. Kita ni tadi. Macam SWAT lah. Baik lah. Tak. Betul. Nombor 22. Aku tak ambil ni. Bukan Glock. Nombor 2. Betul, nombor 2. Betul? Nombor 2 10 shot. Tengok banyak. Buat aku ketara. Kau kena ni sikit lah. Kau kalau shot aku tak antik kau siap kan Mas? Kau tengok shot kau. Shot kau lagi cantik siap. Macam polis Vivo lah. Aku dah lah left handed gitu. Lepas tu dia letak sini. Lepas tu mata aku kat sini. Macam mana? Alignment lain siap. Ni macam rifle saya Mas. Tapi kuat siap bunyi ni. Bukan tu kena babi je. Ha? Boleh apa? Boleh lah. Boleh. Dia tak bersih. Kau lipat buat tak bersih. Patut aku print muka kau siap letak sini. Jangan jauh sial. Ni kalau kau nak tembak kena orang sebelah siap. Aku at least Jauh anjing. At least dekat-dekat lah. Aku tak ada keluar hitam tau. Kau je satu. Wan tak pandai tembak lah. Wan tembak macam ni pandai lagi. Wan tembak ni. Lepas tu kau cakap aku punya tak kena langsung. Kau cakap Tak nampak. Kenapa boleh tak kena pula? Aku tengok dalam lubang ni kena kot. Hello, murah-murah ya shopping. Ya kan? Okay. Experience.